rakyat dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah, yang Maha Pengasih. Kepadanya terpulang segala puji-pujian, kepada Rasul-Rasulnya salawat salam kehormatan, kepada sekalian orang yang taatkan Allah. Ya Allah yang bersifat Maha Hikmah, limpah keadilan yang menanggungkan kewajipan ke atas pemerintah dan ahli majlis permusyaratan bagi mentadbir muslihat masyarakat pergaulan. Mudah-mudahan sentosa aman, makmur limpah kebahagiaan meliputi sekalian penduduk negara Malaysia. Ya Allah, kami sekalian hamba-Mu yang diperkenan menjadi ahli dewan rakyat menyempurnakan kewajipan yang diamanahkan, yang terutama bagi negara Malaysia, bagi rakyatnya sekalian. Ya Allah, berkat-Mu ke atas kami berhimpun di pohon anugerahkan taufik-Mu, hidayah-Mu di pohon menyuluh memandukan pada ketika kami berunding, menimbang, bertukar fikiran pada segala perkara yang dibentangkan dengan saksama serta berkeamanan, menjunjung perintah dan kebesaran Allah, mudah-mudahan berlebih-lebih keamanan, kemakmuran dan kesejahteraan bagi negara Malaysia serta penduduknya sekalian. Ya Allah, dipohonkan doa kami diperkenan. Amin. Ya Tuhan seru alam sekalian. Pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya jemput Dato' Liang Tek Meng. Bunga disusun, cantik dihias, taman dikunjung sepanjang waktu, bahasa ditutur sopan beralas. Dato' Hati Petua, soalan saya nombor satu. Ya, sila Yang Amat Menteri. Ya, lebih hebat daripada kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Salam sejahtera. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Izinkan saya untuk menjawab soalan daripada Yang Berhormat Simpang Renggam bersekali dengan soalan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat daripada Tasik Grogo. Bagi menjawab soalan berikut, saya ingin menyatakan di sini bahawa memang negara kita bergantung 70% lebih daripada keperluan daging dalam negara kepada import. Kita menghadapi berbagai-bagai cabaran untuk meningkatkan pengeluaran daging dalam negara. Nanti kalau tanya, saya jawab detail sikit, tapi untuk menjimatkan masa, saya cuba ringkaskan khusus kepada pertanyaan, iaitu apakah galakan yang dibuat, usaha yang dibuat untuk membangunkan pusat ternakan. Satu daripadanya ialah membangunkan ladang satelit. 67 ladang satelit telah dibangunkan yang mempunyai kapasiti meningkatkan pengeluaran daging sebanyak 1,937. Tapi ini potensi lah. Potensi dengan realiti ini dua perkara yang berlainan. Ada banyak satelit ini yang tidak beroperasi sebagai yang kita harapkan. Kalau tanya nanti saya jawab. Ya? Kenapa? Yang keduanya, lagi tujuan peternakan juga, kita membangunkan kawasan padang ragut yang berpotensi sebagai taman kekal pengeluaran ruminan. Dan bagi tujuan tersebut, kita kerjasama dengan kerajaan negeri, negeri-negeri membuka padang ragut. Tapi sebagaimana masalah berhubung dengan padang ladang satelit, padang ragut pun banyak juga yang terbiar. Tak ada binatang meragut. Padang ragutnya ada. Ya? Dan ada pula yang ditanam dengan kelapa sawit pun ada. Ini masalah. Ya? Pengusaha kita.
ada sebab lah, bukan salah kerajaan. Ya, yang kata ini semua salah kerajaan. Apapun yang kerajaan buat, perlu ada sambutan. We may have good, very good policies, program. Tapi kalau tak ada sambutan, apa yang kita buat, selalunya tak kesampaian. Selain daripada itu, yang ketiga, kita juga menggalakkan peternakan dalam kawasan ladang-ladang sawit atau apa yang disebutkan sebagai integrasi. Ya? Dan kita sebelum ini telah melibatkan 19 buah syarikat. Syarikat peladangan yang besar-besar seperti Saim Dabi, Felda, Helkra dan lain-lain syarikat swasta. Tapi nampaknya di antara syarikat-syarikat ini tak begitu berminat dengan peternakan lembu atau kerbau kerana remeh barangkali. Ya? Business, core business yang merupakan ladang sawit lebih senang. Tanam dan tuai. Tanam, tinggal dan tuai. Kerja senang, nak untung, senang. Kerja tak benda susah, bela lembu ni susah. So, kita pun menghadapi masalah dari segi sambutan dan kerjasama daripada syarikat-syarikat ladang. Kita tak ada ladang. Jadi, kita jemputlah syarikat-syarikat yang ada peladangan. Tapi, boleh dikatakan kebanyakan daripada syarikat peladangan ni tak begitu menyambut seruan kita dan tidak berminat. Itu yang ketiga. Yang keempat, kita juga ada wujudkan program transformasi usahawan sektor ternakan yang dipanggil TRAS. Dan di dalam program ini, kita bekalkan lembu-lembu dan kerbau kepada pengusaha-pengusaha. 2,902 orang peternak lembu dan 2,270 orang peternak kambing biri-biri. Program ini telah melibatkan membekalkan sebanyak 35,933 ekor lembu dan 48,368 ekor kambing sepanjang pelaksanaannya di bawah dasar jaminan bekalan makanan dalam rancangan Malaysia ke-9 dan ke-10. Ini pun ada juga masalah. Lembu kita bagi tapi tak diternak, dijual. Jadi ini pun kalau bakal bagi signal macam itu, saya tak faham. Berhati-hati dengan bahasa isyarat ni. Tersalah bagi isyarat nanti lain makna. Ya. Jadi Datuk yang bertua, inilah langkah-langkah yang diambil. Di antaranya, selain daripada itu, memandangkan cabaran yang begitu besar, kita akan menubuhkan lembaga pembangunan ruminan. Semoga dengan ada lembaga ini, kita akan dapat mencari jalan bagaimana kita dapat mengatasi masalah-masalah yang kita sebutkan tadi. I don't want to tell just to impress the Dewan. Saya tak mau begitu. Saya bercakap perkara yang benar. Ya, yeah? Pembangkang tentu tak, I mean you should appreciate that I'm being truthful, being honest, kan? Bukan untuk cerita yang sedap-sedap. Terima kasih banyak. Ya, simpang renggang. Terima kasih Datuk Yang Pertua. Dulu kita ada projek NFC dan kerana ada kelemahan timbul di pentadbiran, tapi konsepnya itu sendiri amat bagus kerana kita mahu mengurangkan kebergantungan kepada import dan kita mahu rakyat menikmati daging yang lebih murah. Jadi terutamanya pada musim sekarang, nilai ringgit kita jatuh dan rakyat terpaksa
membeli dengan daging dengan harga yang lebih mahal. Jadi saya ingin tahu apakah kementerian berpandangan bahawa projek sebegini sepatutnya diteruskan. Mungkin kita bukan memberi kepada satu vendor, tetapi pecahkan ataupun kita mengundang lebih ramai vendor untuk ambil bahagian dalam projek begini supaya rakyat dapat menikmati daging dengan harga yang lebih berpatutan. Terima kasih. Ya, sila Menteri. Terima kasih Datuk Yang Berpertua dan juga Yang Berhormat Simpan Renggam. NFC ini dah tutup. Tak ada beroperasi lagi lah. Jadi dengan sebab itu perancangan kita untuk meningkatkan pengeluaran sebagaimana yang dirancang itu terhencak sedikit, dan pada hari ini kita cuba melihat kembali bagaimana caranya untuk kita mengatasi masalah ini tanpa NFC. Ladang-ladang satelit yang telah dibuka sebagai feeder kepada NFC telah pun wujud dan dibuka. So sekarang ni saya sedang menyeru dan menggalakkan dan menjemput pengusaha-pengusaha yang berminat untuk mengusahakan peternakan di ladang-ladang satelit di mana kemudahan seperti feedlot dan sebagainya telah ada. Kerajaan telah berbelanja banyak duit untuk mengwujudkan feedlot-feedlot ini. Jadi saya rasa dulu pun saya dah sebut dalam dewan ini, Datuk Yang Dipertua, kita buka kepada semua yang berminat, ya? Dan kita bersedia untuk membantu. Tetapi untuk menternak ni pun dia memerlukan modal juga yang banyak. Kalau kata 300 ekor dalam satu kawasan feedlot, modal juga dekat mau 600 ribu, 700 ribu. Seorang penternak kampung 500-600 ribu ni kira besar modalnya. So saya sedang memerhatikan sama ada mereka ni dapat dibantu oleh Agrobank, ya, pinjaman bagi membeli lembu-lembu ni untuk diternak. Tapi masalahnya pinjaman boleh diberi, cumanya kita nak pastikan bahawa pinjaman ni dibayar balik. Kalau tak dibayar balik, nanti kita tak boleh teruskan usaha ini. Jadi nak menentukan bayar balik ini biasanya dengan adanya jaminan kolateral dan sebagainya. Nah, ini yang menjadi masalah kepada pengusaha-pengusaha kecil ini daripada kampung-kampung. Kolateral mereka tak ada. Jadi atas kepercayaan sahaja. Dan kepercayaan ini kita nak wujudkan satu kesedaran di kalangan pengusaha supaya bertanggungjawab dan amanah. Sebab program bantuan seperti ini sebenarnya telah dibuat di masa yang lalu, iaitu sistem lembu pawah umpamanya, ya, di mana kerajaan beri 20 ekor, 30 ekor kepada seseorang pengusaha, ya, dengan harapan mereka akan membiakkan ternakan tersebut dan membayar balik kepada kerajaan dalam bentuk ibu-ibunya kepada jabatan. Tapi apa yang terjadi dalam usaha kita itu, program sistem pawahan, banyak yang tidak bertanggungjawab. Mereka menjual lembu-lembu ini. Ha, ini yang menjadi masalah. Sikap pengusaha ni kita perlu ubah supaya usaha kita dapat diteruskan. Terima kasih. Ya, Bukit Gangtang ada ternakan lembu. Saya ingat ternakan kelip-kelip. Sila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Terima kasih kepada Datuk Speaker.
menurut jawapan daripada menteri pada tahun 2013 di parlimen, import makanan kita tahun 2002 hingga 2012 sebanyak 221.81 bilion. Artinya lebih kurang 22 bilion setahun kadar import makanan kita, termasuklah juga daging dan juga tenusu. Tadi menteri ada sebut pernah projek dibuat diberikan kepada pawah ataupun individu tertentu yang dianggap tak berjaya. Saya rasa ini juga cadangan yang perlu kita buat balik. Terutamanya kita melihat seperti apa yang pernah dibuat oleh Amanah Ikhtiar pada hari ini. Yang kita rasakan pinjaman yang dibuat melalui Amanah Ikhtiar ni hampir 97% merekanya bayar balik. Kerana konsep mereka adalah konsep, dia ada konsep usrah. Dia ada pertemuan secara regular. Jadi apa salahnya apabila kementerian diberi dengan Blue Ocean Strategy, dengan izin bersama-sama kementerian lain, untuk diberikan kepada benar-benar usahawan ataupun termasuklah juga yang mendapat ikasih, dan juga orang yang 4.7 juta yang memperoleh BRIM ini, sekurang-kurangnya mereka ini beli 2 ekor seorang, dan ada setiap minggu ada pertemuan nak pastikan lembu ini mereka tak jual. Ini yang saya rasakan perlu dilakukan. Kalau tidak, kita NFC kita rasa sudah gagal baru ni, satu benda yang agak apa, kita sedih. Tapi sebab itu ni cadangan yang saya rasakan salah satu daripada cara untuk kita nak berikan kai, bukan nak beri ikan, supaya dapat mengurangkan kemiskinan di negara kita dan juga dapat mengurangkan kadar import serta menyenangkan kami juga wakil rakyat. Setiap kali korban terpaksa membeli harga lembu yang semakin hari semakin naik sampai seekor sampai 4,000 walaupun kuruh kering macam not gitar. Ya, Yang Berhormat Menteri dan juga ahli-ahli sekalian, soalan panjang-panjang, jawapan pun panjang-panjang. Saya pendek ya. Terima kasih Tok Speaker dan Yang Berhormat Bukit Gantang. Saya ucap terima kasihlah bagi pihak kerajaan kerana Yang Berhormat memuji skim Amanah Ikhtiar, satu skim yang dibuat oleh kerajaan untuk membantu rakyat, ya, peniaga-peniaga. So you have recognized that, huh? Kita ucap banyak terima kasih lah. Kita ucap terima kasih pun marah. Yang keduanya, saya pun nak ucap terima kasih pasal Yang Berhormat Bukit Gantang setuju dengan Blue Ocean Strategy. Itu pun satu dasar Kerajaan Barisan Nasional. Jadi diterima baik. Ya, semalam Presiden pun dah sokong tu. Itulah saya nak pergi ke situ lah tu. Jadi maknanya ada tanda-tanda lah tu. Ya. Jadi rakan-rakan dalam Pakatan Harapan perlulah buat persediaan untuk menghadapi cabaran baru. Cabaran politik baru negara kita. Kita doakan kerjasama antara dua belah pihak, ya, yeah? PAS dan UMNO akan menjadi kenyataan. Boleh gitu? Apa salah? Kita berjuang untuk yang sama. Agama Islam, orang Melayu. Bukan satu perjuangan yang menyimpang. Ya, Menteri. Terima kasih. DAP peduli apa? Dia bukan. Dia ada perjuangan untuk orang Melayu. Ya. Yeah. Untuk... Ya, Menteri, dah. Ni ada bangun jauh, ni. Jauh ni, jauh. Ibu okay. Barat ni nak ambil bahagian ni. Boleh, sila. Nak bertanya kan apa ni? Mencelah. Tak ada mencelah kan? Cukup. Dan sebagai apa nama ni? Menjawab soalan daripada ataupun cadangan daripada Yang Berhormat Bukit Gantang tu, kita sambut baik dan insya-Allah kita akan usahakan sebagaimana Yang Berhormat cadangkan itu, cadangan yang sangat baik. Terima kasih banyak. Kalau bakal minat, ringkas dan padat dan juga jawapan ringkas dan padat. Satu minit dia. Kalau bakal tadi beri isyarat bukan kepada menteri. Soalan. Tetapi oleh kerana itu saya bangunlah untuk soalan tambahan.
kita bercerita pasal soalan ini pasal lembu. Saya mau tanya pasal kambing pula. Sebab apa? Semua ahli-ahli yang berhormat tahu, saya ini pakar masak kari kambing. Jadi saya nampak bukan saya lembu yang meningkat harganya tiap-tiap tahun. Kambing pun di Sabah, di Semenanjung ini pun satu ekor mau 1.000. Jadi saya minta kalau boleh kementerian, kalau boleh nanti kita namakan anak-anak bumi putra kita dibagi kambing yang bersubsidi satu-satu mungkin 100 ekor, 200 ekor supaya lain kali kalau kita cari kambing dia tidak begitu mahal sekali. Yeah. Jadi kalau kementerian bersetuju, saya akan namakan serikat-serikat untuk dibagi kambing subsidi supaya mereka belah dan kemudian kita dapat kambing yang murah. Boleh bersetuju atau tidak? Setuju atau tidak? Setuju. Yeah. Kita akan usahakan. Terima kasih. Ya, saya jemput Tuan M. Kulasegaran. Terima kasih Tuan Sebagai. Soalan saya yang kedua. Sila Menteri. Tuan Ketua, pada 15 Julai 2015, Pesuruhjaya Warisan telah membuat keputusan untuk menetapkan bangunan Vivekananda Ashram di Brickfields sebagai tapak warisan menurut Seksyen 31 Akta Warisan Kebangsaan 2005. Pemunya tapak serta pihak berkuasa tempatan telah pun dimaklumkan mengenai keputusan Pesuruhjaya Warisan tersebut. Pemunya tapak telah membuat rayuan kepada Yang Berhormat Menteri mengenai perkara ini di bawah Akta Warisan Kebangsaan 2005. Setelah segala pertimbangan diambil kira, peruntukan kuasa menteri telah membuat keputusan untuk menolak rayuan yang dikemukakan daripada pemunya tapak. Maka dengan ini bermakna bangunan Vivekananda Ashram akan terus ditetapkan sebagai tapak warisan. Tuan Ketua, pertimbangan untuk menetapkan mana-mana bangunan lama di Malaysia sebagai tapak warisan dinilai sekiranya mempunyai warisan kebudayaan yang penting. Jelasnya tidak semua bangunan-bangunan lama boleh dipertimbangkan sebagai tapak warisan menurut Akta Warisan Kebangsaan 2005. Sehingga 5 Oktober 2019, sebanyak 45 bangunan di seluruh Malaysia telah disiarkan sebagai warisan kebangsaan. Manakala sebanyak 109 bangunan pula telah ditetapkan sebagai tapak warisan di seluruh Malaysia di bawah Akta Warisan Kebangsaan 2005. Terima kasih. Ya, Ibu Barat. Ya, terima kasih ya, Datuk Speaker. Terima kasih kepada keputusan yang baik, yang relevan, yang yang berdekatan dengan kehendak orang ramai dan rakyat di negara ini. Soalan saya, Datuk Speaker, walaupun ia telah dimulakan proses untuk gazet ini pada tahun 2008, saya difahamkan, tetapi telah mengambil masa kerana ada beberapa bantahan. Dan juga sebelum ini saya difahamkan trustees, iaitu ingin menjual tanah tersebut. Maka dengan keputusan yang dibuat hari ini yang diberitahu oleh Yang Berhormat Menteri, bolehkah kita dapat tahu apakah proses yang akan dibuat selepas ini, bilakah ia akan diwartakan dan sebagainya, dan juga apakah pertolongan dari segi kewangan dan advice yang berkenaan yang akan diberi oleh kementerian supaya ia menjadi bukan saja satu tempat warisan tetapi satu tempat di mana menjadi tempat utama untuk orang tourism di tempat tersebut dan untuk dinikmati oleh orang ramai. Terima kasih. Tuan Ketua, di bawah Seksyen 96, apabila rayuan telah dibuat kepada menteri, maka apabila menteri membuat keputusan, keputusan itu adalah muktamad. Tidak ada lagi rayuan kepada mahkamah. Semua proses telah pun diikuti.
Di masa-masa yang lepas, saya faham perkara ini telah bangkit pada tahun 2008. Tapi pada ketika itu, ada kemungkinan Menteri Wilayah Persekutuan pada ketika itu belum lagi memberi keputusan, iaitu Menteri Wilayah pada ketika itu. Tapi ianya boleh menjadi kenyataan pada hari ini. Banyak terima kasih kepada Menteri Wilayah sekarang. Beliau apabila segala... Terima kasih. Ya. Segala tapak bangunan untuk menjadikan tapak warisan memerlukan keputusan daripada negeri. Jadi kalau di Wilayah Persekutuan, Menteri Besarnya ialah Menteri Wilayah kita lah. Jadi jadi apabila dia membuat keputusan, maka semuanya adalah mudah, ya, mudah. Sebab itu pada ini kita dapat memutamatkan keputusan ini. Jadi selepas ini ianya akan digazet, ya. Walaupun saya kena beritahu, iaitu walaupun sudah menjadi tapak warisan, tetapi segala penjagaan di atas perkara harta tapak warisan ini adalah khusus kepada pemunya tapak. Jadi tidak ada apa-apa bentuk bantuan daripada segi kewangan yang diberi secara automatik. Ya, tidak ada. Melainkan apabila kita mengisytihar sebagai tapak warisan, maka dianya adalah terhalang daripada apa-apa bentuk pembangunan yang dilakukan terhadap kawasan itu. Ya, Sekijang. Terima kasih, Datuk Yang Tua. Kita tahu pemeliharaan bangunan serta tapak warisan adalah termaktub di bawah Akta Warisan Kebangsaan untuk tahun 2005. Apabila sebuah bangunan bersejarah hendak dipelihara, aspek utama menjadi matlamat dan nilai pada projek adalah kepentingan budaya, sejarah seni bina untuk bangunan tersebut. Soalan saya, Datuk Yang Tua, adakah terdapat penglibatan daripada pihak swasta dalam usaha pemeliharaan tersebut? Terima kasih. Pemunya tapak adalah swasta, ya. Seperti sebagai contoh, pemunya tanah kepada ashram ini adalah swasta. Jadi seperti yang telah disebut sebentar tadi, walaupun dinamakan sebagai tapak warisan, namun segala pengurusan di atas tapak warisan itu adalah terletak pertanggungjawabannya kepada pemunya tapak. Jadi masih lagi bermakna kalau nak ditanya apakah penglibatan daripada pihak swasta, memang ianya melibatkan pihak swasta dan terpulanglah kepada pemunya tapak untuk mendapat apa-apa bantuan daripada pihak swasta. Ya, saya jemput Dato' Aaron Algo Anak Dagang. Sila. Terima kasih Dato' Ketua. Soalan saya nombor 3. Sila, Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Terima kasih Datuk Yang Dipertua dan terima kasih kepada YB Kanwit yang menanyakan soalan. Datuk Yang Dipertua, saya mohon keizinan untuk menjawab pertanyaan ini bersekali dengan pertanyaan daripada Yang Berhormat Mukah, Yang Berhormat Jerantut, Yang Berhormat Simpargam dan Yang Berhormat Pasir Gudang, yang bertarikh pada 2 dan 3 November kerana ia menyentuh perkara yang sama, iaitu berkaitan dengan isu media sosial. Ya, sila. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Jawapan saya agak banyak sikit Datuk Dipertua kerana 5, tapi saya ambil peluang juga untuk memaklumkan Dewan Yang Mulia ini dari perspektif digital economy. Kadar penembusan jalur lebar negara ini telah mencapai 72.2%, di mana bilangan pengguna internet adalah melebihi 20.1 juta dengan 16.8 juta daripadanya aktif dalam social media. Jadi kita boleh rumuskan bahawa rakyat menggunakan internet untuk melayari media sosial, menonton video, bermain permainan, enjin pencari dan juga perbankan internet. Jadi kalau kita lihat secara keseluruhannya, rakyat di Malaysia ini telah bersedia ke arah gaya hidup dan ekonomi digital. Ini juga diperkuatkan dengan pengumuman yang Hormat Perdana Menteri dalam bajet baru ini, iaitu kita ingin memperkasakan gaya hidup melalui inisiatif e-rezeki dan e-keusahawanan dengan peruntukan sejumlah RM100 juta. Program My Cyber Seal di bawah Kementerian ini juga, iaitu di bawah MDEC, selama 5 hari telah mencatatkan keuntungan jualan dalam talian
sejumlah 117 juta. Jadi kalau kita lihat tadi, itu adalah contoh-contoh nilai positif yang terhasil daripada penggunaan social media. Tetapi pada masa yang sama, terdapat juga segelintir pihak yang mengambil kesempatan untuk menyebarkan fahaman dan kandungan berbentuk fitnah, perkauman, keganasan dan sebagainya. Untuk makluman Dewan Mulia ini, pihak Kementerian melalui MCMC sentiasa komited dalam menangani penyalahgunaan media sosial. Pemantauan berkala sentiasa diadakan dan sekiranya terdapat kandungan yang bercanggah dengan akta, tindakan penguasaan akan diambil. Walau apapun, sebarang kesalahan yang dilakukan menggunakan platform internet termasuklah penyebaran fitnah di media sosial adalah tertakluk kepada undang-undang sedia ada, termasuklah Akta Hasutan 1948, Kanun Keseksaan dan juga Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Suka juga untuk saya berkongsi di sini, di Dewan Yang Mulia ini, bahawa kuasa untuk menjalankan siasatan dan kuasa mendakwa di mahkamah adalah dua kuasa yang berbeza dan terletak kepada dua organisasi yang berbeza. Ini penting agar setelah siasatan dijalankan, kertas-kertas siasatan akan dikemukakan kepada Jabatan Peguam Negara untuk keputusan dan arahan lanjut. Tertakluklah kepada sifat kesalahan dan berdasarkan kepada keterangan yang diperolehi daripada hasil siasatan, Jabatan Peguam Negara akan memutuskan kes-kes yang dikemukakan akan didakwa di bawah peruntukan undang-undang yang bersesuaian. Dalam hal ini, pihak MCMC sentiasa memberi kerjasama dan bantuan teknikal kepada pihak PDRM dan agensi penguatkuasa lain seperti KPDNKK, JAKIM dan sebagainya. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, bagi tempoh Januari hingga September 2015, sebanyak 10 kes telah didakwa di mahkamah atas kesalahan di bawah Akta Komunikasi dan Multimedia, termasuklah kesalahan di platform social media. Selain daripada itu, sebanyak 1,263 laman sesawang telah disekat akses atas pelbagai kesalahan di bawah peruntukan undang-undang Malaysia sedia ada. Mengenai persoalan berkaitan dengan kes buli cyber pula, adalah didapati bahawa salah satu faktor yang menyumbang kepada masalah ini adalah penggunaan internet yang tidak berhemah. Sebagai contoh, sikap pengguna kita ni sering mendedahkan maklumat peribadi, terutama di laman sosial, yang akan memberi peluang kepada orang yang tidak bertanggungjawab untuk menyalahgunakan maklumat tersebut untuk tujuan yang negatif. Kerana bila dia ada di situ, dia akan stay sehinggalah kita nak menurunkan dia. Jadi menyedari hakikat bahawa undang-undang yang sedia ada dan juga bukanlah satu penyelesaian secara total, jadi pihak kementerian melalui MCMC kita mengambil langkah proaktif dengan menggalakkan para pengguna internet mengamalkan kawalan kendiri dengan izin Safe Regulatory, di mana mendidik penggunaan internet secara positif. Kita fokuskan kepada empat isu utama. Pertamanya, dari segi penyebaran maklumat palsu. Kedua, buli cyber. Ketiga, tabiat oversharing ataupun terlebih kongsi maklumat dan penipuan kewangan internet dengan kerjasama polis dan juga Persatuan Bank-Bank Malaysia. Dan pada masa yang sama, bukan semua tanggungjawab harus diserahkan pada pihak kerajaan. Para ibu bapa juga perlulah memainkan peranan dalam mengawal aktiviti anak-anak mereka di internet. Terima kasih. Ya, Kak Nawid. Terima kasih atas jawapan Menteri yang panjang lebar. Tetapi saya masih tidak pasti atau faham sama ada maklumat-maklumat peribadi berkaitan dengan sesiapa yang menggunakan internet atau sosial media ini telah diberi atau dinikmati oleh kementerian. Sebab budaya memfitnah ini dan pembohongan ini adalah budaya yang tidak dapat dikawal, terutamanya apabila disebar melalui sosial media. Jadi, adakah kementerian sudah mempunyai maklumat peribadi seseorang yang menggunakan sosial media dan internet ini supaya ianya dapat di apa, mereka ini tidak dapat lari daripada perbuatan mereka yang memfitnah atau memberi pembohongan di dalam sosial media? Dan maklumat ini juga saya ingat boleh diakses oleh polis dan sebagainya. Terima kasih. Ya, Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Karwin. Isu dia adalah mengenai maklumat peribadi. Seperti yang saya maklumkan tadi, kita ni di masyarakat ni terlampau fascinated, terlampau terikat dengan
untuk memberikan terlalu banyak maklumat di dalam internet. Terutamanya sebagai contoh, ada satu konsep yang dipanggil dia don't feed the troll. So kalau kita sediakan satu maklumat dan apabila kita menyediakan satu maklumat yang boleh menarik mana-mana pihak untuk mengikuti laman-laman kita, kita akan memberi pendedahan satu kepada mereka. Jadi kita tidak boleh menyatakan kemudian bahawa tidak ada sebarang tindakan yang diambil. Jadi itu yang pentingnya, kita sebagai pengguna internet harus ada kawalan kendiri. Jadi untuk menjawab soalan yang berhormat, tidak semua maklumat yang di dalam internet adalah di dalam bidang kuasa pihak kementerian ataupun pihak SKMM, kerana maklumat tersebut adalah bersifat peribadi kepada setiap pengguna internet. Melainkan kita expose ourselves, itu yang kita menyebabkan kita terdedah, dan apabila berlakunya sebarang permasalahan, itu yang menimbulkan masalah apabila pihak yang yang merasakan dirinya teraniaya haruslah mengambil tindakan sama ada untuk menutup dan sebagainya. Maknanya penting pada pihak tersebut sendiri. Terima kasih. Ya, Tepung. Tadi ada dua soalan tambahan. Adakah yang berhormat faham bahawa yang kuat untuk kebaikan adalah juga kuat untuk keburukan? Apakah programnya untuk mendidik semua lapisan, terutamanya budak-budak sekolah? Ya. Yeah. Terima kasih Yang Berhormat Kepung. Seperti yang saya perjelaskan di jawapan-jawapan saya sebelum ni, sebenarnya pelbagai program yang telah dicadang dan dilaksanakan oleh pihak kementerian melalui MCMC dan juga pihak industri, antara programnya iaitu program Klik Dengan Bijak. Dan kita tahu dunia tanpa sepadan ni terutamanya adalah semuanya di hujung jari. Jadi bukan hanya program-program ini harus dipertanggungjawabkan kepada pihak kementerian ataupun pihak kerajaan, tetapi sebagai ibu bapa, kerana anak-anak kita, kita juga harus memantau, kerana kita tidak tahu, kerana sekarang ini apabila mereka pulang ke rumah dan sebagainya, mereka tutup pintu dan apa yang berlaku di sebalik pintu kita tidak tahu. Jadi adalah perlu peranan yang harus dimainkan oleh kita selaku ibu bapa, memastikan juga, kerana dan pada masa yang sama seperti yang saya maklumkan tadi, program pencerahan, buli cyber dan sebagainya memang telah dilaksanakan. Dan kita biasanya dipahamkan oleh pihak kementerian melalui MCMC bekerjasama dengan pihak-pihak sekolah. Ada satu program yang dinamakan awareness program yang sedang dilaksanakan. Masih berterusan. Terima kasih. Ya, saya jemput Raja Datuk Kamarul Bahrin Shah. Terima kasih Datuk Speaker. Soalan saya nombor 4. Ya, sila Menteri. Datuk Yang Dipertua, sebelum tu mengalu-alukan tetamu-tetamu, saya tak dapat maklumat tetamu daripada mana. Selamat datang ke Parlimen Yang Mulia ini. Ya, daripada Maran. Daripada Maran. Ya. Selamat datang. Datuk Yang Dipertua, saya mohon agar soalan ini dijawab bersekali dengan soalan-soalan berikut, memandangkan ia adalah mengenai perkara yang sama. Nombor 8 Rantau Panjang 29 Oktober 2015, Nombor 34 Ketereh 2 November 2015, Nombor 45 Stew 2 November, Nombor 10 Kuala Krai 1 Disember. Sila. Ya. Untuk maklumat Yang Berhormat, Jemaah Menteri dalam mesyuaratnya pada 29 Julai 2015 telah bersetuju supaya fungsi pengurusan bencana dikeluarkan daripada fungsi Majlis Keselamatan Negara Jabatan Perdana Menteri. Susulan daripada itu, pada 26 Ogos 2015, Jemaah Menteri telah bersetuju terhadap cadangan penubuhan Agensi Pengurusan Bencana Negara APBN di bawah JPM, selain bersetuju kepada perubahan dalam mekanisme pengurusan bencana negara. Pada 1 Oktober 2015, surat kuasa waran penjawatan telah dikeluarkan oleh JPA. Dengan kuat kuasa pada tarikh tersebut, APBN telah ditubuhkan secara rasmi. APBN JPM ditubuhkan bagi memperkemaskan struktur pengurusan bencana negara serta mewujudkan sinergi antara agensi-agensi yang terlibat dalam pengurusan bencana, termasuk agensi tindak balas. Agensi ini seterusnya mengambil alih peranan MKN
sebagai agensi peneraju National Focal Point dalam pengurusan bencana negara di peringkat ASEAN, Asia dan seluruh dunia. Selain selari dengan transformasi pengurusan bencana negara, mekanisme pengurusan bencana telah diperkemaskan di mana Jabatan Pertahanan Awam Malaysia, JPAM, akan menjadi sekretariat dan urus tiar bagi jawatankuasa pengurusan dan bantuan bencana di peringkat pentadbiran pusat, negeri, daerah dan menjadi peneraju di peringkat komuniti. Penglibatan JPAM sebagai first responder di peringkat komuniti akan mengurangkan masa tindak balas apabila menghadapi bencana. JPAM turut dipertanggungjawabkan untuk menerajui penubuhan pasukan tindak balas kecemasan pertahanan awam atau Civil Defence Emergency Response Team, CDET, bersama-sama organisasi seperti JKK, KRT, Ruko Tetangga atau setara bagi menyokong jentera pengurusan dan bantuan bencana kepada masyarakat setempat. Datuk Yang di-Pertua, prinsip arahan MKN 20 masih digunapakai untuk tujuan penyelarasan dan dalam fasa tindak balas selain daripada agensi-agensi terbabit perlu mematuhi satu SOP tindak balas bersepadu Unified Command di bawah seliaan setiausaha kerajaan negeri dan pegawai daerah selaku pengusi jawatankuasa pengurusan dan bantuan bencana di peringkat negeri dan daerah. Di samping itu, bagi mempertingkatkan keupayaan agensi-agensi tindak balas, kerajaan sedang dalam proses pengolehan tambahan aset-aset bencana seperti trak berkeupayaan tinggi, bot penyelamat pelbagai saiz dan enjin mengikut kesesuaian kawasan berisiko. Kesemua aset-aset bencana akan ditempatkan lebih awal di tempat-tempat yang bersesuaian bagi mempercepatkan masa tindak balas. Dalam aspek pengurusan pusat perpindahan yang terletak di bawah tanggungjawab Jabatan Kebajikan Masyarakat, sebanyak 5,161 pusat perpindahan telah disediakan untuk menampung perpindahan 1.5 juta mangsa dan satu-satu mangsa. Selain itu, JKM telah menyediakan 5 buah depo simpanan keperluan bencana mengikut zon, iaitu di Kemun, Kemumin, Kelantan, Marang, Terengganu, Bedung, Kedah, Sungai Buloh, Selangor dan juga Muar di Johor. Di samping itu, JKM telah mewujudkan 547 pengkalan hadapan serta melantik 1,069 pembekas tempat bagi memastikan bekalan makanan dan keperluan asas mangsa dapat dibekalkan dengan segera. Dalam ini, JPAM telah mewujudkan depo simpanan bantuan bencana di lokasi-lokasi terpilih, terutamanya di kawasan yang berisiko berlakunya bencana banjir. Bagi memastikan kebajikan mangsa-mangsa bencana di pusat-pusat perpindahan, JPAM akan menyokong pihak JKM untuk melancarkan pengurusan terutama dalam aspek pendaftaran kemasukan mangsa ke pusat perpindahan dan menyelia pasukan-pasukan bukan kerajaan NGO yang turut membantu. Sehubungan dengan itu, bagi memantapkan pengurusan penyampaian bantuan bencana, APBM selaku penyeras utama telah menyediakan platform induk bagi menghubungkan rangkaian kerjasama di peringkat pusat bersama NGO untuk mengenalpasti keupayaan dan bentuk sumbangan bantuan yang boleh digembeling bagi membantu kebajikan mangsa-mangsa bencana. Kerajaan telah menganjurkan sesi khas bersama NGO dan badan-badan korporat yang berupayaan untuk menyumbang dan menyelaras penglibatan mereka di kawasan-kawasan saluran. APBN dan JPN turut mengadakan sesi dialog bersama badan korporat dan NGO pada 15 Oktober 2015 dan 23 Oktober bagi mendapatkan persefahaman dalam meningkatkan keberkesanan usaha penyampaian bantuan kepada mangsa-mangsa bencana yang amat memerlukan. Jawapan yang komprehensif ini saya ingat tak perlu soalan tambahan. Ya. Kuala Terengganu. Terima kasih Tuk Musik. Soalan saya merujuk khusus kepada apa yang berlaku di muka Kuala Sungai Terengganu, di mana Jabatan JPS telah daripada awal lagi tidak bersetuju dengan penambakan besar-besaran. Ya. Dan pada banjir tahun lepas telah berlaku penakungan air atau banjir selama 2 minggu yang tidak pernah berlaku di kawasan Kuala Terengganu sebelum pada ini. Sebelum pada ini hanya 2 hari, tetapi kali ini berlaku sehingga 2 minggu. Ini menunjukkan kesan yang amat besar daripada pembuatan manusia. Dan di sini saya ingin bertanya, apakah ya persediaan atau baik pulihan sejak berlakunya banjir yang
airnya tidak turun selama 2 minggu tahun lepas sehingga sekarang, kerana kita memandang serius pembuatan manusia ini boleh ya, melakukan keadaan luar biasa. Sama juga apa yang berlaku di Kelantan di mana banjirnya ya, disebabkan oleh pembuatan dan perubahan muka bumi. Terima kasih. Datuk, ini betul. Soalan ini cukup baik. Tetapi walaupun terlampau khusus, saya akan jawab siapa pilih. Ya, terima kasih. Pendam. Terima kasih. Betul. Yang berhormat, Menteri sekarang ini adalah Menteri yang bertanggungjawab tentang bencana alam, banjir. Saya nak tanya, apakah yang berhormat sedar atau mengetahui bahawa kemudahan-kemudahan asas di tempat penempatan terlalu daif. Tempat tidur hanya di atas lantai biasa. Sebab saya mengendalikan setiap tahun. Sebagai Menteri yang bertanggungjawab, apakah yang berhormat bercadang untuk memperbaiki ataupun menambahkan kemudahan-kemudahan di tempat penempatan banjir ini? Terima kasih. Datuk, ini betul. Ya, soalan juga bagus. Ya? Soalan juga bagus. Ini boleh dijawab. Ya? Kemudian asas utama yang diberi perhatian sekarang ialah pembinaan bilik air tambahan dan juga tempat mandi. Bilik Menteri Wilayah tanya adakah bilik rahmat disediakan? Yang itu tidak disediakan. Eh? Sebab apa? Tapi kalau banjir itu melebihi kata 10 hari, kita boleh fikirkan bersama. Tetapi kemudahan asasnya ialah bilik air, tempat mandi. Dan ianya sekarang ini, macam sekolah-sekolah di Kelantan, dibina bilik air tambahan, tempat mandi. Ya? Bangunan khas. Tetapi tempat perpindahan ini masih seperti biasa, kita tak menyediakan katil. Tetapi kita akan bagi tilam yang sebagai contohnya yang berjenama Toto dan juga selimut kepada mangsa banjir semasa banjir berlaku. Dia timbul beberapa keadaan di mana terdapat kekurangan bahan-bahan ini pada hari yang pertama. Tetapi selalunya kita akan selesaikan pada hari yang kedua. Kerana kita tak dapat jumlah sebenar orang yang berpindah. Mungkin Jabatan Kebajikan sediakan benda itu untuk jumlah mangsa tertentu. Tetapi yang hadir mungkin lebih. Jadi dia tertangguh sikit. Tetapi bagi tiap-tiap keluarga, sudah pasti mereka akan mendapat kemudahan asas seperti yang telah saya sebutkan. Ya, saya jemput Pak Raji Nawawi bin Ahmad. Soalan panjang, jawapan ringkas. Terima kasih, Tuan Deputua. Tiap 2 tahun, Langkawi ada pameran 5. Soalan saya nombor 5. Sila, Menteri. Terima kasih, Datuk Yang Petua. Terima kasih sahabat saya daripada Yang Muhammad Langkawi. Sebenarnya, bilangan nelayan yang didaftarkan di Langkawi ini lebih daripada 1,500 sebagaimana yang berhormat sebutkan itu. Jumlahnya ialah 1,980 sehingga tahun 2014. Ya? Pertanyaan yang berhormat, kenapa ada 2,000 lagi nelayan tulen di sana yang tak berdaftar? Ya, tak didaftarkan. Secara ringkas ingin saya sebutkan di sini, iaitu kalau mereka ni tulen, kita daftarlah, tak ada masalah. Ya, tapi ada sebahagian daripada mereka tidak mengemukakan permohonan Datuk Yang Pertua dan kita tidak dapat mengesahkan sama ada mereka tulen atau tidak. Dan jaminan kerajaan, mereka yang mendaftar akan mendapat insentif dan bantuan sara hidup dan sebagainya. Dalam pada itu, saya pun tak puas hati juga dengan jawapan pegawai yang mengatakan bahawa tunggu surat permohonan. Saya kata proaktiflah sikit. Macam saya buat kat Pasir Salak, walaupun dulu saya adun biasa, bila ada nelayan-nelayan ni, mereka tak ada berdaftar, saya panggil semua, isi borang.
kejap-kejap itu juga isi borang. Kita kena turun padang lah. Jadi apa saya nak bagi tahu, insyaAllah di masa yang akan datang ni, saya akan arahkan pegawai-pegawai supaya pergi kepada mereka, bukan melayan pergi kepada pegawai. Terima kasih. Ya. Ada soalan Langkawi? Soalan Sila. Tambahan. Yang berhormat Timbalan Menteri, saya dapati bahawa sejak dulu nelayan kita ni sampai sekarang berada dalam keadaan tahap yang sama dengan bot yang kecil, pinggir yang kecil, dan keadaan ni akan sampai ke bila? Mungkin 20 tahun lagi nelayan ni masih dalam keadaan yang kehidupan mereka yang macam tu juga. Jadi soalan saya ialah, apakah perancangan kerajaan untuk meningkatkan taraf hidup nelayan untuk menjadi lebih hebat, lebih baik dengan peralatan yang lebih lebih canggih, menggunakan elektronik dan sebagainya untuk menangkap ikan, di samping dapat meningkatkan pendapatan mereka di masa hadapan? Ya, Sila Menteri. Saya setuju. Terima kasihlah kepada Yang Berhormat Dato' Speaker, Yang Berhormat Langkawi. Saya sangat bersetuju dan dengan concern, keprihatinan yang ditunjukkan, iaitu kita rasa begitu tidak perhati dengan keadaan hidup nelayan pada hari ini yang dah berpuluh-puluh tahun jadi nelayan tapi taraf hidup macam itu juga. Dan saya rasa bukan denial atau defensif, tetapi kerajaan telah melakukan macam-macam program, bantuan, insentif serta polisi yang tepat untuk menggalakkan mereka supaya menjadi nelayan yang berjaya. Mereka, kebanyakan pada nelayan kita, terutama Bumi Putera, masih tradisional. Tangkap ikan sikit-sikit, cukup makan sudah. Tidak dijadikan satu perusahaan atau komersial. Ya? Jadi ini yang menjadi masalah. Kita nak membuat satu perubahan di mana nelayan mesti jadi businessman, pengusaha, entrepreneurs, yeah, commercial. Dan satu daripada caranya yang perlu dilakukan, mereka hendaklah pergi ke laut dalam, yeah, untuk kemudahan dari segi boat, bagaimana nak membiayai boat atau kapal atau vesselnya. Saya rasa tak ada masalah. Kerajaan dah tubuhkan Agrobank. Agrobank ni, saya selalu ingatkan, jangan lupa, tujuan Agrobank ditubuhkan oleh kerajaan untuk bantu petani, bukan bantu peniaga besar. Petani termasuk nelayan juga. Biayailah keperluan pembiayaan petani, nelayan kita. Kadang-kadang kita tegur ni. Mana yang agak-agak kalau dah tersempang sikit tu, menyimpang. Dan ada kesedaran itu di peringkat kepimpinan dan kita mengawasinya. Tapi yang perlu sekarang ini, nelayan kita mesti sambut ini, sambut seruan ini, sambut program ini. Dan kalau ada masalah dengan kewangan, pembiayaan dengan bank, agrobank dan sebagainya, kita bersedia untuk campur tangan, membantu, bukan sahaja menyokong tapi membantu menyelesaikan permasalahan mereka. Itu kuncinya untuk kejayaan. Mesti ada semangat di kalangan nelayan untuk menjadi pengusaha yang lebih besar lagi. Dan dia soal pemasaran dan begitu. Kita wujudkan satu konsep pasar nelayan. Nelayan jual dia punya tangkapan itu. Jangan jual pada peraih. Dia pada perai-perai lah untungnya. But this practice has been going on. Walaupun kita berkempen habis-habisan, tak ada. Nampak sambutan kurang lah. Saya harap kalau dilengkapi, kita boleh buat program sama dengan Ibu Ahmad, timbulkan revolusi ni. Revolusi mental. Revolusi mental yang perlu. Ubah kebudayaan kita, pemikiran kita, mindset kita perlu berubah. Terima kasih lah. Ya, saya jemput Dr. Azman bin Ismail. Terima kasih.
kasih Tuan Ketua, saya baru nak tanya soalan tambahan. Tapi macam mana pun soalan saya nombor 6. Terima kasih. Ya, sila. Terima kasih Datuk Yang Di-Pertua. Saya ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat daripada kawasan Kuala Kedah. Datuk Yang Di-Pertua, untuk makluman Yang Berhormat daripada kawasan Kuala Kedah, rancangan tempatan Majlis Bandaraya Alustar yang komprehensif bagi tempoh perancangan 10 tahun iaitu sehingga tahun 2020 telah pun disediakan dan telah pun diwartakan pada 29 hari bulan Disember 2011. Ia telah pun mengambil kira perancangan pembangunan Mukim Kuala Kedah di bawah blok perancangan 2 daripada 6 blok perancangan yang disediakan di bawah rancangan tempatan Majlis Bandaraya Alustar. Dan untuk makluman Yang Berhormat daripada kawasan Kuala Kedah, bagi memperincikan pembangunan blok perancangan 2 Kuala Kedah di dalam rancangan tempatan Majlis Bandaraya Alustar, Jabatan Perancangan Bandar dan Desa Negeri Kedah telah pun menyediakan suatu plan komprehensif Kuala Kedah 2020. Dan penyediaan plan komprehensif ini, Datuk Yang Di-Pertua, adalah penting sebagai panduan kepada pihak berkuasa perancangan tempatan supaya semua bentuk pembangunan semula Kuala Kedah adalah lebih jelas, teratur, menjamin kesejahteraan rakyat dan yang paling penting untuk dilaksanakan dengan baik. Dan plan komprehensif tersebut telah pun siap pada 31 hari bulan Januari 2013 dan telah pun diluluskan oleh Jawatan Kuasa Perancang Negeri Kedah pada 1 hari bulan Ogos tahun 2013. Dan untuk maklumannya Yang Berhormat daripada kawasan Kuala Kedah, pelaksanaan plan pembangunan ini, Datuk Yang Di-Pertua, telah pun dipecahkan kepada dua fasa, iaitu fasa pertama ialah bagi tahun 2013 hingga 2017, pembangunan projek termasuklah naik taraf pasar basah, pasar komuniti rakyat ataupun pakar, terminal pengangkutan bersepadu Kuala Kedah, naik taraf dan bina jalan baru serta penempatan semula jeti nelayan. Bagi fasa kedua, bagi tahun 2017 hingga 2020, pembangunan projek meliputi pembangunan Kuala Kedah, outlet, pusat bandar maritim, Prominet Kuala Kedah, zon industri ringan dan zon penyelidikan dan pembangunan. Dan bagi pelaksanaan projek-projek ini Yang Berhormat, ia bukan saja melibatkan kepada kementerian di bawah Jabatan Perancangan Bandar dan Desa, tetapi dia melibatkan beberapa agensi dan juga kementerian kerajaan persekutuan dan negeri serta pihak swasta. Dan antaranya ialah Jabatan Kerja Raya, Kementerian Pengangkutan, Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani, Kementerian Pengajian Tinggi, Pemaju-Pemaju dan juga Perbadanan Kemajuan Negeri Kedah. Dan perkembangan terkini bagi maklumat Yang Berhormat kawasan Kuala Kedah, projek naik taraf fasa komuniti rakyat ataupun pakar telah pun siap dilaksanakan oleh FAMA pada tahun 2015. Seterusnya, cadangan terminal pengangkutan bersepadu Kuala Kedah telah pun dibentangkan oleh unit perancangan ekonomi negeri iaitu UPEN Kedah kepada unit perancang ekonomi Jabatan Perdana Menteri pada 7 hari bulan September 2014, dan sekarang kajian feasibility sedang dijalankan di kawasan pinggir pantai sepanjang Kedah dan Perlis bagi menyokong pembangunan tersebut. Terima kasih Datuk Yang Di-Pertua. Ya, Kuala Kedah. Terima kasih Tuan Di-Pertua. Terima kasih Yang Berhormat Menteri atas jawapan yang komprehensif. Cumanya saya nak menyebut di sini bahawa plan ini mengambil masa untuk diselesaikan dan ongkos yang agak banyak. Sementara ini ancaman terbesar kepada kesejahteraan rakyat dan juga pembangunan sosioekonomi Kuala Kedah ialah banjir. Banjir kilat terutamanya yang tidak pernah selesai. Ini melibatkan terutamanya terminal feri yang merupakan pintu masuk ke destinasi pelancongan penting negara Langkawi. Juga bukan Kuala Kedah dan kawasan berdekatan. Soalan saya ialah, sementara kita menunggukan penyelesaian yang tuntas terhadap masalah ini, bolehkah kita adakan penyelesaian sementara sekurang-kurangnya mengurangkan tekanan banjir tadi, kerana ini akan memberikan kesejahteraan dan kebaikan yang banyak kepada penduduk dan juga pelancong dan juga segala aktiviti ekonomi. Terima kasih. Ya, Sida Menteri. Terima kasih Datuk Yang Di-Pertua. Cadangan dan juga cadangan terhadap penyelesaian permasalahan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat daripada kawasan Kuala Kedah itu akan saya ambil untuk tindakan. Terima kasih banyak. Ya, saya jemput Datuk Wilson Undak Kumbung. Terima kasih Datuk Yang Pertua. Pekan Kapit di bahagian ketujuh. Soalan Nur Yang nombor 7. Ya, sila Menteri. Terima kasih Datuk Yang Pertua.
Tumpuan tenangan atau pembina pos kawalan sempadan di sepanjang sempadan utara negeri Sarawak dengan Kalimantan Indonesia perlu mengambil kuasaan yang telah disenarai dalam Basic Arrangement on Border Crossing between Malaysia and the Republic of Indonesia 1967 dengan izin dan perjanjian mengenai lintas batas di antara Kerajaan Malaysia dan Republik Indonesia 2006. Sehingga kini, beberapa kuasaan telah dicadangkan untuk pembinaan pos kawalan immigration yang baru termasuk di Long Busang dan juga Long Singut dalam daerah Kapit. Pembinaan pos kawalan immigration yang baru ini dapat memudahkan pegawai memantau, mengawal dan merekod pergerakan keluar masuk di kuasaan berkenaan. Pada masa yang sama, ianya juga membantu dalam memastikan keselamatan dalam kuasaan berkenaan. Namun begitu, cadangan tersebut masih belum dapat diselesaikan menggunakan kendaraan tapak yang sesuai bagi pembinaan pos-pos tersebut. Tuan Yang Ketua, untuk maklumat Dewan Yang Mulia ini, kementerian juga telah mengambil maklum tentang cadangan pembinaan pos kawalan di kawasan Bukit Mabung, Tunuh dan juga Sungai Bujong di Kapit Sarawak. Ya, Ulu Rajang. Terima kasih, Datuk Ketua. Terima kasih kepada Yang Berhormat Temuan Menteri telah menjawab soalan yang ditujukan kepada Kementerian Dalam Negeri. Keselamatan ini adalah satu perkara yang begitu penting sekali. Jadi di kawasan Ulu Rajang yang dipertua, bordernya berdekatan. Saya dipahamkan di sebelah Kalimantan Barat, semua border post dan pasukan kawalan telah ditetapkan. Jadi kita di sebelah kawasan Ulu Rajang ini berdekatan ini belum ada lagi. Jadi persiapan mesti kita sediakan dan kementerian mesti ambil tindakan begitu berat. Di kawasan Long Busang dan di kawasan Kapit, kita ada tiga aset yang terpenting, iaitu Murum Dam, yang kedua Bakun Dam, dan yang ketiga di Sarawak ialah Batang Air di kawasan Lubuk Antu. Ini adalah aset yang penting dan berharga berungkus berbilion ringgit. Tetapi dalam segi keselamatan, kita tidak ada yang pasukan yang khas untuk menjaga keselamatan kita. Jadi saya minta lah Kementerian Dalam Negeri, apakah ada perancangan untuk menubuhkan satu pasukan khas bagi menjaga keselamatan aset mega projek yang tersebut dan bilanya akan ditubuhkan atau dimulakan. Sekian, terima kasih. Ya, Menteri. Terima kasih, Yang Berhormat Ulu Rajang. Memang soalan itu agak baik, kerana kuasa saya juga memerlukan keselamatan yang terpelihara untuk menjaga keselamatan secara am. Walaupun demikian, kita memang tahu melalui Majlis Keselamatan Negara, MKN, dalam membina pos kawalan keselamatan sempadan secara tetap, terutama sekali di kawasan Ulu Rajang, yaitu di Panggang Tapak Megah, Long Busang Kapit. Buat masa kini, penugasan disanakan secara gabungan antara Polis Diraja Malaysia, Angkatan Tentera Malaysia dan juga Jabatan Immigration Malaysia. Satu lagi langkah ialah untuk meningkatkan hubungan kerjasama di peringkat antarabangsa dalam bertukar dan berkongsi maklumat risikan seperti dengan Badan Koordinasi Keamanan Laut Republik Indonesia di bawah payung Malaysia-Indonesia General Border Committee ataupun Marindo GBC dan juga dengan negara ASEAN yang lain. Pada masa kini juga kita memang tahu aset yang penting perlu dijaga kita. Jadi oleh demikian, kerajaan bercadang dengan kerjasama dan dengan agensi-agensi penguat kuasaan yang lain seperti Kastam, PDRM, ATM dan juga Maritim yang penting. Tapi untuk kita di Sarawak, memang kita khas untuk PDRM, ATM dan juga Immigration untuk menjaga keselamatan kita. Jadi saya mengetahu semalam ada keluar suatu kabar, memang kita perlukan peranan Kementerian Pertahanan terutama sekali untuk menempatkan sekurangnya satu garisan ataupun batalion ATM untuk ditempatkan di kawasan seperti yang dinyatakan oleh Yang Berhormat. Selain dari ini, kita juga ada Sosek Malindo di mana Kerajaan Negeri dan Kerajaan Indonesia sering mengadakan mesyuarat
untuk mengenal pasti masalah-masalah yang timbul di kawasan sempadan kita yang begitu luas. Sekian saja. Terima kasih. Labuan. Sila Labuan. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Soalan tambahan saya adalah adakah kementerian sedar, terutamanya bagi pihak immigration, bahawa ia ada kaitan juga dengan selatan. Labuan ni dia macam pintu yang mudah untuk parti masuk ke Semenanjung, sebab parti yang datang daripada Sabah, kalau yang ada di Sabah masuk ke Labuan, ianya tidak ada pemeriksaan immigration, dan apabila dia terbang daripada Labuan ke Semenanjung, sebabkan oleh Labuan mungkin sebahagian daripada wilayah persekutuan, maka tidak juga perlu terbang menggunakan pasport. Kalau mereka terbang daripada Sabah, mereka menggunakan pasport. Kalau mereka terbang ke Sarawak, mereka perlukan pasport. Tetapi kalau terbang ke Kuala Lumpur, mereka tidak perlukan pasport. Ini adalah di antara concern dengan izin oleh ramai pihak yang banyak menyuarakan kepada saya, dan saya mengambil peluang untuk menyampaikannya di sini. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Labuan. Saya kurang pasti sama ada kita mempunyai jabatan immigration atau tidak di Labuan. Tapi walaupun demikian, saya akan membawa perkara ini dan saya akan semak dengan jabatan immigration. Kalau tak ada, kita terpaksa mencari jalan untuk menempatkan pegawai untuk mengawal kemasukan parti ke kawasan Labuan dan seterusnya ke Semenanjung Malaysia. Terima kasih. Ya, saya jemput Dr. Michael Jaya Kumar Debaras. Terima kasih Dato' Speaker. Soalan saya nombor 8. Ya, sila Menteri. Orang kawasan ada tengok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam satu Malaysia. Salam satu jiwa. Terima kasih Yang Amat Dato' Yang Pertua Yang Baik Budi. Terima kasih Yang Amat Sungai Siput. Sebelum itu Dato' Yang Pertua, izinkan saya mengucapkan selamat datang kepada pemimpin-pemimpin masyarakat bekas pasukan keselamatan daripada Palai Memaran ke Palai Manik. Terima kasih banyak. Datuk Yang Pertua Yang Amat Sungai Siput, kemalangan industri ataupun kemalangan pekerjaan sama ada di tempat kerja ataupun semasa ulang-alik bekerja akan memberikan kesan kepada struktur pekerjaan di negara kita. Kerana ia bukan saja kehilangan pekerja yang telah pun kita latih, kemudian kerugian kepada majikan, kerugian kepada kerajaan dari segi ekonomi negara, dan juga perbelanjaan yang terpaksa kita keluarkan begitu besar, sama ada mereka ini pekerja tempatan ataupun pekerja asing. Datuk Yang Pertua, mengenai soalan yang dikemukakan oleh Yang Amat Sungai Siput, Kementerian Sumber Manusia melalui Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerja Malaysia ataupun JKKP amat komited dalam usaha-usaha untuk memastikan keselamatan, kesihatan dan kebajikan orang yang sedang bekerja dan melindungi orang lain daripada bahaya-bahaya keselamatan dan kesihatan yang berpunca daripada aktiviti pekerjaan berbagai sektor termasuklah sektor pembinaan. Tuan-tuan, minta maaf, kurang sihat sikit. Antara peruntukan undang-undang yang perlu dipatuhi oleh sektor pembinaan berkenaan dengan kebajikan pekerja adalah Seksyen 12 Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Akta 1994 yang berkaitan kewajipan dan majikan. Yang kedua, Seksyen 25 Akta Kilang dan Jentera 1967 yang berkaitan peruntukan kebajikan pekerja. Yang ketiga, Peraturan Kilang dan Jentera Keselamatan, Kesihatan dan Kebajikan 1970. Peraturan Kilang dan Jentera Kendalian Bangunan Kerja Binaan Jenteraan Keselamatan 1986. Datuk Yang Pertua, berdasarkan rekod Kementerian Sumber Manusia, bilangan kes kematian yang direkodkan bagi pekerja asing dalam sektor pembinaan dari tahun 2006 hingga 30 September 2015 adalah sebanyak 518 orang. Kita ada kurang lebih 1.9 million pekerja asing yang daftar, nearly 2 million Datuk Yang Pertua. Pekerja-pekerja asing dari negara Bangladesh merekodkan kematian yang tertinggi dalam sektor pembinaan. Ini dalam sektor pembinaan saja di soalan ini.
iaitu seramai 216 orang, manakala pekerja asing dari negara Indonesia merekodkan jumlah kedua tertinggi iaitu seramai 64 orang. Bilangan kes kematian di sektor pembinaan dari tahun 2006 hingga 30 September 2015 adalah seperti berikut. Datuk yang bertuah, agak panjang statistik yang ada pada saya. Seperti jumlah tadi, contoh saya nak sebutkan di sini, jumlah pampasan kita bayar kepada pekerja-pekerja ini ialah RM10,751,197. Ini bagi pekerja asing yang terlibat dengan kemalangan di sektor pembinaan. Ini tak masuk sektor lain. Untuk makluman dalam yang mulia, pekerja-pekerja asing yang meninggal dunia semasa bekerja layak menerima wang pampasan sebanyak RM18,000. Walau bagaimanapun, melalui perintah pampasan pekerja, skim pampasan pekerjaan insurans 2005, tanggungan si mati layak mendapat saguhati tambahan sebanyak RM7,000. Di samping itu, jumlah bayaran yang dibuat kepada orang yang terbencana bagi kes hilang upaya sementara HUS adalah bergantung kepada bilangan hari cuti sakit yang diberi oleh pengamal perubatan yang mendaftar. Manakala jumlah bayaran pampasan kepada hilang upaya kekal adalah bergantung kepada bilangan hari cuti sakit, bahagian anggota yang cedera kekal dan peratusan kecacatan kekal yang tidak disahkan oleh pengamal perubatan yang dibuat. Terima kasih. Ya, Sungai Siput. Terima kasih, Timbalan Menteri. Saya mau tanya berkenaan dengan apakah tindakan yang diambil terhadap majikan daripada kes 518, berapa majikan yang dihadapkan ke mahkamah, berapa ramai didenda, dan adakah siapa majikan yang dipenjarakan kerana mereka cuai? Terima kasih. Datuk Yang Bertua, Yang Umat Sungai Siput, apabila ada undang-undang, sudah telah ada enforcement, penguatkuasaan. Dan penguasaan ini dibuat melalui tindakan-tindakan yang diambil oleh pihak kementerian kita. Datuk Yang Bertua, mengenai mengambil tindakan undang-undang bagi majikan, kementerian mengambil tindakan undang bagi majikan yang gagal mematuhi peruntukan perundangan keselamatan kesihatan pekerjaan. Sehingga September 2015, sebanyak 3,970 jumlah tindakan perundangan telah diambil oleh JKKP, Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Kementerian Sumber Malaysia, ke atas sektor pembinaan merangkumi notis, kompaun, kes pendawaan di mahkamah. Antaranya, Datuk Yang Bertua, ialah bilangan tindakan undang-undang yang kita ambil. 2011, notis kita keluarkan 591, kompaun 57. Bilangan kes pendawaan di mahkamah ialah 56, jumlah semua 704 kes. 2012, 907 notis, 970 notis dikeluarkan, 67 kompaun, 36 pendawaan di mahkamah. 1073, 2013, 949 notis dikeluarkan, 61 kompaun dikenakan, 55 bilangan kes pendawaan di mahkamah, 1065 kes. 2014, 3482 notis dikeluarkan, 131 di kompaun, 57 kes pendawaan di mahkamah yang melibatkan 3,670. Dan sehingga September 2015, 4,896 notis kita keluarkan, 367 kompaun, 84 pendawaan di mahkamah, berjumlah 5,340. Dari statistik menunjukkan bahawa tindakan semakin agresif kita ambil untuk pastikan supaya majikan ataupun pekerja-pekerja ini kita jamin keselamatan dan kesedaran mereka. Terima kasih, Tuan Ketua. Ya, Bagan Serai. Terima kasih, Datuk Yang Ketua. Soalan tambahan saya ini, di bawah peraturan 251, peraturan-peraturan kilang dan jentera, kontraktor utama hendaklah melantik penyelia keselamatan tapak bina bagi menjalankan penyeliaan keselamatan ke atas aktiviti di tapak itu. Saya nak tanya kepada Menteri, adakah penyelia ataupun safety officer dengan izin untuk setiap pembinaan ini mempunyai green book dan berapa kalikah dalam seminggu inspection ataupun persiasatan dibuat? Dan daripada 1.9 juta buruh luar yang digunakan untuk tapak pembinaan, berapa peratuskah anggaran pekerja-pekerja asing ini yang mempunyai pasport yang sah dan yang tidak sah? Ya. Terima kasih.
Tuan Seri yang Ketua, 1.9 juta pekerja asing itu saya sebut tadi ialah yang legal. 1.9 juta. Yang illegal saya tak nak komen, mungkin lebih daripada itu. Berkenaan dengan tapak kerja, sebenarnya antara langkah yang kita ambil seperti mana yang saya sebutkan tadi, yang Muhammad Datuk yang Ketua dan yang Muhammad yang bertanya, sebenarnya banyak langkah-langkah lain yang kita ambil bagi memastikan supaya pekerja kita selamat di tapak kerja. Sebab itulah bagi mereka yang menjalankan tanggungjawab penyelam keselamatan yang Muhammad sebutkan tadi, mereka disyaratkan mesti mempunyai kad hijau ini. Mereka tidak benarkan bertugas kalau mereka tidak ada kad daripada kita. Ini tegas, kita tegas. Sebab itulah Datuk Yang Bertua, di antara langkah lain yang kita buat, kita menubuhkan jawatan kuasa Majlis Pembangunan Keselamatan dan Keselamatan Pekerjaan yang kita libatkan sebagai berbagai agensi, termasuklah QPAC, NTUC, MEF, perkilangan dan sebagainya, pakar-pakar daripada kementerian, dan juga menjalankan pendaftaran dan pemeriksaan berkala seperti yang saya sebutkan tadi, mengambil tindakan undang-undang yang telah pun saya bentangkan tadi, menjalankan perasaan tapak bina sekali mengejut. Saya ingat statistik yang Muhammad Menteri saya akan berikan kemudian kerana kita tak tahu, saya tak dapat kenapakan daripada pegawai saya, menjalankan operasi tapak bina, mengadakan taklimat keselamatan dan kesihatan pekerjaan. Kalau kita tengok, setiap kali kita mengadakan majlis di bawah kementerian khususnya, kita akan berikan taklimat keselamatan supaya pekerja dan orang yang terlibat dengan pekerja di tempat kerja itu juga kita perlu jaga, umpamanya pembinaan. Walaupun pemandu kereta dilalu jalan yang selamat, tetapi apabila ada pembangunan, pembinaan di situ, kita nak pastikan mereka juga selamat. Dan kita tidak mahu mereka teraniaya kerana kecuaian kita menjaga keselamatan di tempat kerja ini. Terima kasih, Datuk Yang Bertua. Ya, saya jemput Datuk Wee Jack Seng. Terima kasih, Tuan Yang Bertua. Soalan saya nombor 9. Sila, Menteri. Terima kasih, Tuan Yang Bertua. Terima kasih kepada Datuk Wee Tanjung Piai. Soalan ini adalah berkenaan dengan larangan merokok di seluruh negara. Tuan Betul, Kementerian Kesihatan Malaysia telah pun merancang untuk memperluaskan zon larangan merokok di seluruh negara sejajar dengan Artikel 8 Perjanjian WHO Framework Convention for Tobacco Control ataupun FCTC, iaitu melindungi golongan bukan perokok daripada bahaya asap rokok. Di bawah artikel 8 perjanjian ini, semua tempat-tempat yang mempunyai akses kepada orang awam adalah dijadikan tempat larangan merokok. Sehingga kini, KKM telah pun mewartakan 21 tempat larangan merokok termasuk tempat rehat dan rawat R&R di semua lebuh raya serta taman permainan di kawasan tersebut seperti mana termaktub di dalam Peraturan-Peraturan Kawalan Hasil Tembakau 2004. KKM juga telah mengumumkan untuk mewartakan semua taman awam dan taman negara bermula pada Januari 2016. Di bawah Plan Strategik Kebangsaan bagi kawalan tembakau, perancangan berperingkat untuk mewartakan tempat-tempat awam yang lain termasuk hotel, kedai makan, tidak berhawa dingin, pasar awam dan lain-lain telah pun dirancang. Bagi memastikan usaha ini tercapai, betul-betul, KKM telah pun membuat perancangan bagi memperkukuhkan aktiviti penguatkuasaan di kawasan yang diwartakan. Pihak KKM akan mempertingkatkan penglibatan agensi lain dengan menjalankan proses penurunan kuasa bagi mengeluarkan notis kesalahan merokok terutama kepada agensi-agensi yang berkaitan di tempat yang diwartakan. Penurunan kuasa ini akan memperkukuhkan lagi tanggungjawab mereka sebagai tuan punya premis selaras dengan tanggungjawab tuan punya premis seperti dalam Peraturan 12 Peraturan-Peraturan Kawalan Hasil Tembakau 2004. Selain daripada itu, KKM akan mempergiatkan lagi usaha edukasi ke arah memperkasakan masyarakat untuk menolak budaya merokok dan berani menegur perokok yang melakukan kesalahan di tempat larangan merokok. Tuan Ketua. Ya, Tanjung Piai. Terima kasih, Tuan Yang Bertua. Untuk maklumat Dewan Yang Mulia ini, bahagian kawalan penyakit KKM telah melaksanakan program berhenti merokok semenjak tahun 1998 bagi membantu masyarakat mengatasi tapiak merokok ini. Jadi saya ingin tahu sejauh manakah keberkesanan klinik berhenti merokok yang ditubuhkan oleh kementerian dan nyatakan jumlah perokok yang mengikut program ini dan modul pelaksanaannya.
Tuan Ketua, memang kementerian memang usaha bersungguh-sungguh untuk menghapuskan tabiat merokok ini, Tuan Ketua. Tapi memang pencapaian kita agak kurang memuaskan. Dan setakat ini memang kita lihat angka yang ada memang 43% daripada rakyat Malaysia, 43% laki-laki daripada 18 tahun ke atas, 43% perokok. Dan wanita pun ada, 1.5, 1.5% wanita juga merokok. Tetapi Tuan Ketua, Kementerian Kesihatan telah pun mengadakan 486 klinik berhenti merokok di seluruh Malaysia, dan juga yang terlibat 44 hospital juga ada klinik berhenti merokok. Tapi kerjaan kita setakat ini hanya 18% sahaja daripada mereka yang datang merokok. Kalau ikut amalan ataupun pengalaman yang kita dapat, memang perokok ni dia cuba berhenti, dia cuba berkali-kali. On the average, dengan izin Tuan Ketua, tiap-tiap perokok dia hingga 8 kali dia pergi ke klinik merokok, barulah dia boleh berhenti merokok. Yeah? Dan memang kalau kita tanya perokok ni semuanya, 70% dia ingin berhenti merokok, tapi memang susah untuk berhenti merokok, Tuan Ketua. Jadi ada yang tukar daripada merokok kepada vape. Dia kesan dia sebenarnya dia tukar ke vape, dia kata dia boleh berhenti merokok. Tapi sebenarnya dia akhirnya dia hisap dua-dua sekali. Vape hisap, rokok pun hisap. Ya? Ada yang pergi ke shisha dan sebagainya, but dia susah nak, tapi dia susah nak berhenti. Jadi sebab tu kita daftarkan atau watakan berbagai tempat untuk larangan merokok ini, Tuan-Tuan. Ya, sejumpa rantau panjang. Terima kasih Tuan Sri Tua. Soalan pandangan saya ialah kita melihat kesan rokok cukup besar bukan sahaja kepada perokok tetapi juga orang di sekitar, apalagi melibatkan pelajar dan kanak-kanak sekolah. Saya ingin tahu sejauh mana keberkesanan kempen Tak Nak Merokok dan berapa belanja yang telah dikeluarkan oleh kerajaan setakat ini, dan sejauh mana kita melihat ahli-ahli parlimen kita sendiri pun masih ramai yang merokok. Jadi macam mana kalau kita di peringkat pegubah dasar tak boleh tinggal rokok, nak suruh rakyat di bawah hisap rokok? Minta penjelasan. Tuan Ketua, dalam ini saya setuju dengan Dato' Panjang dan hal ahli parlimen juga merokok ni. Memang sebenarnya Tuan Ketua, memang di kalangan anak-anak pelajar sekolah pun juga didapati merokok. Ya. Memang dia start dengan vape. Sekarang ni dah ada usaha dia keluarkan shisha pen yang harga dia RM10. Kalau kita dewasa nak pergi beli, dia tak jual. Dia nak jual kepada kanak-kanak sekolah. Ini berlaku. Dan memang kita cuba pihak Kementerian Kesihatan hantar orang beli, dia tak mau jual. Hantar budak beli, dia jual. Mana juga ada usaha untuk nak libatkan kanak-kanak sekolah untuk supaya akhirnya dia juga merokok. Dan ini yang kita bimbang betul-betul. Sebab dia mula dengan shisha jenis pen ni, kemudian dia pergi ke vape, lepas tu dia akan mula merokok. Ini yang berlaku. Dan sekarang ni betul-betul saya tidak ada perangkaan untuk berapa kes yang dah pun berhenti merokok. Dan kempen yang disebut tadi, kempen Tak Nak Merokok ni lama, dan kosnya saya pun tak dapat. Boleh saya akan bagi dengan saya menulis lah. Tapi yang penting ialah masyarakat kita kena ada kesedaran tentang bahaya merokok. Bahaya bukan hanya kepada diri dia, tapi mereka yang menghisap, yang mendapat rokok basi ni. Termasuk juga vape ni, betul-betul juga dia ada nikotin, juga akan melibatkan orang sekeliling dia tu. Ada argument, dengan izin, ada argument mengatakan vape ni dia bukan asap, dia vapor. Tapi vapor ni pun juga dia ada nikotin. Kalau tak ada nikotin, dia tak ada kick dia. Jadi sebab tu dia bila ada nikotin, makna juga terlibat dengan orang lain juga. Orang lain juga akan dapat menghiru asap itu dan juga akan risiko dia sama. Dan ada juga yang apa, argument dia juga mengatakan, oh kalau rokok ni dia ada 7,000 bahan kimia dalam rokok ni, dan 87 daripada bahan itu juga karsinogenik, menyebabkan kanser. Vape juga ada bahan yang menyebabkan kanser, formaldehyde. Bila dia nak dapat vapor banyak, dia kena tahu banyak lagi propylene glycol dalam tu. Dan dia punya voltage dia kena tingkatkan lagi, dia dapat asap yang lebih besar, lebih banyak. Jadi dia akan convert propylene glycol kepada formaldehyde. Formaldehyde ni bahan awet yang guna untuk mayat ni, bagi keras, bagi mayat ni tahan lama. Dia formaldehyde itu bahan dia yang kita hisap, yang vapor ni, yang vape ni hisap.
Jadi kesan dia sama, dia juga kanserogenik, ya. Jadi saya harap semuanya termasuk ahli parlimen lah berhenti merokok, ya. Terima kasih. Ya, saya jemput Dr. Lee Boon Chai. Terima kasih Tuan Yang Ketua. Soalan saya, soalan 10 berkenaan dengan perkhidmatan taksi dan Uber. Ya, sila. Dato' Yang Ketua, kira parlimen juga mengelalukan anak-anak yang berbaju cantik ini ke parlimen kita pada hari ini. Daripada mana tak tahu, eh? Dato' Yang Ketua, sebelum saya menjawab lebih lanjut, izinkan saya untuk turut menjawab soalan oleh Yang Berhormat Sepang bertarikh 3 November 2015 nombor 51 kerana menyentuh perkara yang sama. Ya, sila. Dato' Yang Ketua, terdapat banyak aplikasi telefon pintar atau dengan izin smartphone yang boleh digunakan oleh orang awam untuk mendapatkan perkhidmatan taksi seperti My Taxi, Taxi Mongo dan juga Easy Taxi. Aplikasi ini boleh digunakan pengguna untuk meminta atau memesan perkhidmatan taksi tanpa perlu menahan taksi di tepi jalan seperti kebiasaannya. Aplikasi-aplikasi ini digunakan secara meluas di kalangan pengguna kerana mudah untuk mendapatkan perkhidmatan taksi dan turut digunakan oleh pemandu taksi sendiri kerana memudahkan mereka meluaskan akses untuk mendapatkan penumpang yang lebih. Oleh yang demikian, penggunaan aplikasi ini sebenarnya membantu kedua-dua pengguna dan pemandu taksi dan penggunanya adalah sah di sisi undang-undang. Walaupun penyedia perkhidmatan iaitu pemandu kenderaan yang menggunakan aplikasi-aplikasi ini adalah tertakluk kepada permit kenderaan yang dibenarkan sahaja. Sebagai contoh, sekiranya seorang itu menggunakan aplikasi My Taxi atau Uber untuk mendapatkan penumpang dan kemudiannya menggunakan kenderaan bersendirian atau kenderaan yang tidak mempunyai permit yang sah untuk membawa penumpang berkenaan, beliau telah melakukan kesalahan iaitu membawa penumpang dengan menggunakan kenderaan yang tidak mempunyai permit dan bukannya kerana menggunakan aplikasi tersebut. Perkhidmatan tempahan taksi melalui aplikasi adalah dibenarkan selagi mereka menggunakan kenderaan berlesen dan mematuhi undang-undang yang ditetapkan di negara ini. Namun tempahan melalui aplikasi Uber yang memadankan pengguna dengan pemandu taksi yang tidak berdata dan tidak berlesen dengan Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat SPED yang menggunakan kenderaan persendirian atau kenderaan sewa merupakan satu kesalahan. Penggunaan kenderaan persendirian adalah untuk tujuan peribadi dan ia tidak boleh digunakan untuk tujuan komersil untuk menjana pendapatan melalui upah atau tambang. Penggunaan kenderaan-kenderaan berkenaan untuk pemerhatian taksi adalah satu kesalahan berdasarkan peruntukan Seksyen 16 atau Pengketat Pengangkutan Awam Darat 2010 yang meletakkan bahawa hanya mereka yang memiliki lesen pengendali boleh mengadakan pemerhatian kenderaan awam. Selain daripada menjalankan tindakan dan penguatkuasaan yang berterusan, SPED telah melaksanakan beberapa inisiatif bagi menangani masalah ini. Antaranya adalah melakukan beberapa sesi mesyuarat bersama Uber serta rakan kongsinya bagi menerangkan bahawa penggunaan aplikasi hendaklah hanya menggunakan kenderaan yang dilesenkan. Selain itu, peringatan bertulis telah diberikan kepada pengendali berlesen yang terlibat untuk tidak terus menjalankan sebarang perkhidmatan yang melanggar syarat-syarat lesen yang ditetapkan. Bagi langkah jangka panjang, SPED juga sedang dalam proses untuk meminda akta dan merangka polisi baru bagi mengawal selia dan memantau sistem tempahan taksi melalui aplikasi pintar atau mudah alih serta memastikan industri taksi di Malaysia berupaya menyediakan perkhidmatan terbaik, selamat dan memuaskan kepada pengguna. Terima kasih. Baiklah Yang Berhormat, selesai sudah sesi pertanyaan bagi jawab lisan. Saya jemput Yang Berhormat Menteri di bawah Peraturan Mesyuarat 12 dalam kurungan 1. Tuan Yang Dipertua, mengikut Peraturan Mesyuarat 12.1, saya mohon mencadangkan bahawa mesyuarat pada hari ini tidak akan ditangguhkan sehingga pukul 9.30 malam dan selepas itu majlis mesyuarat akan ditangguhkan.